Nias seorang guru agama menyampaikan kuliah di masjid tidak kesampaian selepas terbabit kemalangan jalan raya di Jalan Padang Mat Sirat Langkawi semalam. Dalam kejadian 7 malam, motosikal yang ditunggang Ismail Abdul Rahman, 64 tahun, bergesel dengan sebuah lagi motosikal dari arah belakang. Ketua Bahagian Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Langkawi ASP Ahmad Syukri Ramli ketika mengesahkan insiden memaklumkan kedua-dua penunggang motosikal berkenaan dalam perjalanan dari arah Kuah menuju ke Padang Mat Sirat. Sebaik tiba di lokasi, kedua-dua motosikal bergesel dan menyebabkan mangsa terjatuh serta meninggal dunia di tempat kejadian. Sementara seorang lagi penumpang motosikal yang berusia 17 tahun hanya mengalami luka di bahagian tangan dan kaki. Mayat mangsa kemudiannya dihantar ke Hospital Langkawi untuk bedah siasat dan kes disiasat di bawah Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987.